Taki Ismail muncul Johan Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Negeri Terengganu. Kategori Qariah pula dimenangi Guru Agama dari Yayasan Islam Terengganu Nur Hidayah Abdul Rahman. Muhammad Zaki, kakitangan anak syarikat Petronas di Kemaman, memperoleh 88.83 mata. Nur Hidayah yang mewakili daerah Setiu pula mendapat 89.33. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan menyampaikan hadiah kepada pemenang pada majlis di Kuala Beram Hulu Terengganu. Turut berangkat Sultanah Terengganu Sultanah Nur Zahirah. Naib Johan Kori dimenangi Abdul Alim Zakaria, manakala tempat ketiga Ahmad Tarmizi Abdul Rahman masing-masing mewakili daerah Kuala Nerus. Naib Johan Koriah pula diraih Wakil Besut Nurul Shahamah Taqiyah Nurun Najmi dan tempat ketiga Wakil Dungun Nadirah Ahmad Marzuki. Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Kebangsaan akan berlangsung di Putrajaya mulai 2 hingga 7 April depan.